Jangan forget to subscribe my channel. Hangduk mana? Sas. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hangduk mana. Mari kita dengar respon Iswari Mohani terhadap pernyataan Tuan Ibrahim. Apa dia cakap? Tuan Ibrahim terkejut pas tak tawan selangor pada PRN. Kita baca detail sikit kat Malaysia kini ni. Kegagalan Perikatan Nasional PM menawang selangor pada pilihan negeri PRN. Orang selalu mengejutkan pas. Di malam Presiden PAS, Tuan Ibrahim Muhammad berkata, ini kena sasaran awal pihaknya adalah PRN akan dapat menawar Selangor sekaligus pemerintah negeri termaju di Malaysia itu. Okey, mari kita dengar respon dari Salimu ni. Dia akan tiap komen macam biasa. Saya nak bawa ni cerita tuan-tuan. Eh. Sebelum saya wujud uraikan pasal ringgit Malaysia ni. PAS salahkan bersatu. Tuan Ibrahim terkejut PAS tak tawan Selangor pada PRN. Kegagalan Perikatan Nasional menawan Selangor pada uh, pilihan raya negeri Ogos lalu mengejutkan PAS. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim berkata, ini kerana sasaran awal pihaknya adalah PN akan dapat menawan Selangor. Sekaligus memerintah negeri termaju di Malaysia itu. Kita pun terkejut sebab kenapa kita tak boleh merintah Selangor. Sasaran awal memang kita akan memerintah Selangor, Pahang dan Perak. Sebenarnya dalam strategi kita, kita mampu tawan tiga negeri ini katanya. Ahli Parlimen Kubang Kerajaan itu berkata demikian, mengulas penganjuran mutama di Shah Alam yang dilihat sebagai fokus utama PN untuk menawan Selangor. Mengulas lanjut, Tuan Ibrahim berkata, penganjuran muktamar di Selangor adalah sebagai penghargaan atas pencapaian PN di Selangor pada PRN lalu. Muktamar pada kali ini kita buat di Selangor kerana penghargaan kita kepada Selangor telah mencapai pencapaian cemerlang, baru-baru ini menyumbang 11 kerusi. Keduanya, kebetulan kita sedang bersidang di Parlimen dan muktamar kali ini muktamar pemilihan parti. Biasanya, kita buat keputusan pemilihan ini diadakan di negeri yang bebas lah biasa sama ada di Selangor ataupun wilayah dan saya rasa itu akan menambahkan semangat khususnya ahli-ahli. Pada PRN yang berlangsung Ogos uh, lalu, PN menguasai 22 kerusi. Kan, PH dan BN memenangi 34 kerusi dan kekal mentadbir Selangor. Walaupun tewas, PN menunjukkan peningkatan ketara di kawasan Utara Selangor dan berjaya menafikan penguasaan 2/3. Per Baik. Saya Pertama sekali, kenapa PAS mula-mula PAS rasa terkejut? Tonton kena faham eh. Kelantan, Terengganu, Kedah diserahkan kepada PAS untuk ambil alih, nak ambil alih negeri tersebut, nak kekalkan. Sementara negeri sembilan, uh, Pinang dan juga Selangor diserahkan kepada Bersatu. Of course, kerjasama dengan PAS tetapi Bersatu. Malah Bersatu dah namakan bakal calon menteri besar kalau menang di Selangor. Dah namakan eh? So bersatu yang yang sepatutnya lead the pack untuk memenangi. Tapi sebaliknya mereka hanya berjaya menang 22. Dia kata saya terkejut. Dia ya, bukan masalah terkejut tuan-tuan. Terkejut yang pertama kerana dana yang sudah diserahkan, dia diletakkan, yang sudah di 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 spend di Selangor itu jumlah yang banyak. Saya ada beberapa data yang saya dapat. Satu video untuk iklan di Facebook saja, mereka spend puluhan ribu untuk satu video. Satu video puluhan ribu dia spend untuk iklan satu video. Sedangkan dia ada banyak video di Selangor saja. Sebab itu tak terkejut kalau dia spend untuk iklan juta. Dan kita tahu dia telah melantik company yang memang uh, apa orang kata specialize dalam social media untuk nak uruskan benda ini. But fine. Dan yang kena take over benda itu adalah Bersatu. Isunya sekarang ini, mereka pas sendiri menyalahkan Bersatu kerana gagal untuk menawan negeri Selangor. Dana dah dikeluarkan, jentera dah digerakkan, tapi mereka tak berjaya. Dia orang tak berjaya nak pergi ambil. Dan menang pun, banyak bilangan kerusi yang menang dalam kadar yang sedikit. Maksudnya tak jauh beza. Walaupun spend so much, tetapi mereka tak berjaya nak mengambil negeri Selangor berbanding dengan Pakatan Harapan di negeri Selangor, tuan-tuan. Saya tahulah, saya ini penerangan. Kami tahulah berapa banyak kami spend. Tak melibatkan juta lah kita kata kepada iklan. Iklan. iyalah mungkin ada yang lain-lain dan sebagainya tu mungkin. Dana, pri, pri, uh, bendera, baju semua mungkin ambil juta. Tetapi kepada iklan tak bawa juta lah. Saya tahulah saya dalam peranangan. Dia berbeza dengan apa yang dah dispend oleh Perikatan Nasional. That's why dia terkejut. Dan sekarang ini mereka membawa poin saya awal tadi. Hilang keyakinan kepada bersatu. Terutama dalam isu perkara yang menyentuh nak menang in the next election. And that is why it is important untuk kita faham dia nak buat dekat Selangor ni, dia nak kena nampak, dia kena uruskan dengan strategi baru. Kan? Kena uruskan dengan strategi baru. Okay. Habis kat situ. Baik. Akhir sekali saya nak menyentuh soal ringgit tuan-tuan. Mula saya malah nak sentuh soal ni, saya ingatkan semua orang faham. Tapi nampak kan ada juga walaupun pusing benda ni. Tak apalah. Mereka nak sangat kita cerita ringgit, kita cerita ringgit. Baik, betul. Ringgit jatuh ke, tarap, ke tahap yang paling rendah dalam tempoh 20 lebih tahun, dalam tempoh 25 tahun. Okey, ringgit jatuh ke tahap yang terendah berbanding dolar dalam 25 tahun. Ringgit dibuka lemah berbanding dolar Amerika dan jatuh ke paras terendah dalam tempoh 25 tahun. Pada jam 9 pagi tadi, mata wang tempatan menyusut pada, uh, pada nilai 4.76 berbanding USD. Penutupan Rabu pada 4.74. Ini adalah paras terendah sejak krisis kewangan 1997. Menurut laporan Bloomberg, prestasi hamba ringgit juga sejajar dengan penurunan mata wang Asia lain di tengah-tengah jangkaan bahawa Central Bank Reserve Persekutuan akan mengekalkan kadar faedah lebih tinggi. Ini menyebabkan pulangan pembenderaan Amerika Syarikat mencecah paras tertinggi dalam 16 tahun sejak 1997. Hasil perbendaharaan Amerika Syarikat 10 tahun melonjak kepada 4.91%. Ia sekali menunjukkan bahawa premium inflasi sedang meningkat. Ia adalah prestasi seburuk di Asia tahun ini setelah yen kata penghimat uh, uh, apa, uh, perkhidmatan berita kewangan itu yen lebih teruk daripada uh, daripada MYR Malaysia Ringgit sementara itu Ketua Ekonomi Kewangan Sosial Dato' Mama Afzan Abdul Rashid memberitahu bernama Kebimbangan utama dalam pasaran kini ialah konflik palestin israel Sokongan tidak berbelah bagi kepada Presiden AS untuk Israel berpotensi memanjangkan konflik dalam keadaan sedemikian. Dolar berkemungkinan menjadi penerima manfaat utama memandangkan statusnya sebagai tempat selamat katanya. Baik. Saya nak ulas benda ni tuan-tuan. Ha? ha? Nampak? Kegagalan Dato' Sri Anwar Ibrahim sekarang ini. Sehingga kita punya Malaysian Ringgit jatuh ke tahap yang paling rendah sekarang ini. Haa ah, Tuan-tuan Nampak tadi saya dengar Satu apa Wan Saiful Wan Jan kata kan Anwar Ibrahim patut Apa Ditukar kepada Perdana Menteri lain Tuan-tuan saya nak cerita Kalau PN memerintah ni Bukan RM4.77 Saya percaya Ia akan jadi RM5 Kenapa Baik kita tengok Ini adalah Tahun 2022 Di mana PN memerintah Ringgit jatuh ke tahap Terendah dalam sejarah 3 November 2022 Setahun yang lalu Ringgit ditutup pada paras terendah berbanding USD pada Khamis berikutan sentimen rendah dalam persekitaran dolar yang kukuh, kata Pak Analisa. Pada 6 petang, mata wang merosot kepada 4.74 berbanding 4.73 pada hari Rabu. Now, eh 4.74 okey lah, it's eh, lagi tinggi daripada 4.77, kata mereka. Baik, kalau begitu kita tengok berapakah jumlah interest, okey dia macam ni, kenapa dulu ha, sebelum kita tengok jumlah interest. Now, alasan sebab yang berlaku November tahun 2022, kejatuhan ringgit pada 2022 dan kejatuhan ringgit pada tahun 2023 November tahun yang lepas adalah sama. Apa dia? Dia banyak faktor. Tapi yang paling utama yang menyebabkan kejatuhan itu bukan sebab ekonomi kita lemah, bukan sebab benda-benda lain. Pada waktu sekarang ini, ini disebabkan oleh interest di Amerika kadar uh, inflasi bukan interest kadar inflasi di Amerika meningkat menyebabkan kerajaan Federal Reserve menaikkan interest interest tu apa kalau kat Malaysia OPR lah overnight policy rate so salah satu cara kalau kita nak tingkatkan juga maksudnya kita nak lawan balik kita naikkan OPR lah mungkin naikkan kepada 0.35 macam tu tapi yang terkesan rakyat sorry bukan 0.35 3. sekarang ni 3 3 kan ah ha. ha, 3 mungkin naikkan 3.5 ke sekarang 3.0 Boleh nak naik kan? Tetapi bolehkah kita bersaing dengan USD? Itu persoalan dia Dalam pada kita naik Pelabur tak datang Tetapi harga barang naik uh, Apa orang kata uh, Bayaran loan naik Kita jadi masalah Namun begitu Okey disebabkan oleh Tahun 2020 Adakah interest juga naik? Ya Tapi tahun Sorry 2020 2022 Interest Yang di US pun naik Pada waktu itu naik Tetapi keadaan ekonomi kita juga lemah Pada waktu itu sekarang ini interest naik tetapi keadaan ekonomi kita mengukuh sedikit berbanding tahun 2022. Apa buktinya? Baik, ini buktinya. Interest rate pada tahun 2022, November 2022, tonton tengok kat sini adalah 3.75 ke-4%. Ini federal fund rate pada tahun November 2022. Ini adalah yang berlaku pada tahun 2023. 5.5 hingga 5.75. Tuan-tuan nampak comparison? Tuan-tuan nampak tak comparison dia? 2022, interest rate sehingga 4%. Pada waktu itu mata wang kita berapa tadi? RM4.74. Sekarang ini interest 5.5 ke 5.75 naik 1% lagi tinggi daripada 2022. Berapa mata wang? 4.77. Eh, kenapa mata wang tu tak selari dengan interest rate? Sepatutnya mungkin 4.8 4.9. Itu saya kita tadi. 4 pada tahun 2022, dua faktor utama yang menyebabkan mata wang kita tidak uh, turun 4.7374 pada waktu itu. Yang pertama, interest rate Amerika telah naik kan? Yang kedua, kelemahan ekonomi pada waktu itu. Namun begitu tahun 2023, kita naik sikit je. 4.77 0.03% naik. Itu 0.03 naik berbanding setahun yang lalu. Kerana apa? Walaupun interest tu lebih tinggi daripada 2022 tetapi pengukuhan ekonomi kita berjaya menyekat dia naik lebih tinggi daripada sepatutnya. Sebab itulah saya kata kalau sekiranya PN memerintah sekarang ini lagi teruk menta kita tuan-tuan. So kita boleh buat apa? Buat masa ni kita boleh bertahan dahulu and hoping yang interest rate uh, inflasi di US menurun dan dia boleh turunkan reserve dan kita boleh tingkatkan itu yang pertama. Yang kedua Dato Seri Anwar Ibrahim juga telah mengumumkan mengumumkan apa bahawa kita nak buat Asian Monetary Fund kita sendiri. Asian Monetary Fund kita sendiri and hopefully dengan Asian Monetary Fund tu sendiri dan kita berdagang dengan mata wang tempatan kita hilang kebergantungan kita kepada USD. Dan kita kena buat macam Singapura. Dan kita going towards that. Di mana Singapura, kalau tuan-tuan tengok eh, mata wang, pergerakan mata wang, Singapura dengan USD kosong changes. Kosong perubahan dia. Kosong. Tak ada perubahan. Sebab Singapura tak bergantung kepada USD. Dia letak dalam basket. Dia ada satu, dia punya bakul, semua mata wang dekat situ dan dia selaraskan. Kita moving towards that di bawah kerajaan PMX. Ya, yeah, tuan-tuan. Ya, -tuan. yeah, itulah dia. So kita harap insyaAllah perkara ini kan, kita perbaiki dengan lebih baik insyaAllah saya kata bagi peluang dan Anwar serta kepimpinan yang ada sekarang ini insyaAllah akan berjaya membawa kepada perubahan yang lebih besar. Ah, Okey tuan-tuan. Dia orang ni ada hati nak tahuan Selangor ni jangan jangan harap lah. Buat apa Selangor ni orang ni semua yang yang berada di sebelah selatan ni bukan sebelah utara lah. Sebelah selatan ni lah banda bandar ni berfikiran matang, boleh menilai mana yang baik, mana yang buruk. Uh, setakat main isu 3R ni orang yang dekat Selangor, yang duduk di sebelah PJ, yang duduk sebelah yang berjaya apa semua ni akan termasuklah hasutan, tak akan termakanlah dengan isu 3R. So, dia orang ingat dia orang boleh semudah mudah tu nak masuk rakyat selama itu lah. Okay tuan-tuan, mari terus menyokong kerja ampun pada anak-anak Ibrahim. Assalamualaikum.